Alhamdulillah pada hari ini kita bersyukur kerana kita diberi peluang oleh Mesti Malaysia dan International sekali dengan perbangan Asia untuk menempatkan seorang wakil daripada Kelantan untuk membawa bekalan kepada pelajar-pelajar Malaysia yang berada di Kahira, termasuk pelajar-pelajar Kelantan. Pelajar di Kelantan secara tepat bilangan dia ialah 1,281 orang. Dan buat masa ini, Alhamdulillah mereka selamat. Cuma bekalan makanan, bekalan makanan dan minuman menjadi masalah kerana pasar-pasar di Mesir telah ditutup. Dan sekali-sekala dibuka selama 2 jam, tetapi queue untuk beli makanan ini sangat panjang dan berlaku pergaduhan dan lain-lain. Dan AirAsia dan Mesir ini bersetuju hari ini menghantar bekalan makanan dengan penerbangan khas AirAsia. Dan kita ucap terima kasih banyak. Dan kebetulan dia telah izinkan Saudara Zulkifli Yaakob untuk ikut rombongan. Dan Yang Maklumat Ibu telah bersetuju meluluskan peruntukan segera sebanyak RM120,000 daripada tabung semen Mekah, daripada pejabat Menteri Besar sendiri dan daripada PMBK Sawit untuk diberikan kepada pelajar-pelajar yang terdesak di sana. Dan pada masa yang sama terdapat rakyat Malaysia yang stranded di airport, dan setengah ni pelajar yang asalnya ada tiket penerbangan, tetapi bila penerbangan dibatalkan mereka berada di airport dan setengah tu tak ada wang untuk beli makanan dan air di airport, menjadi terlalu mahal. Jadi kami berharap kerajaan Malaysia dapat menghantar kapal terbang khas untuk membawa pulang ke pelajar-pelajar yang kecemasan seperti mengandung dan rakyat Malaysia yang terkandas di airport. Dan Saudara Zulkifli insyaAllah akan bawa bantuan ini dan diagihkan kepada pelajar-pelajar Kelantan khususnya dan pelajar-pelajar lain juga yang kecemasan. Dan kita berharap ibu bapa dapat buat masa ini bertenanglah, keadaan insyaAllah adalah terkawal. Dan pada masa yang sama tadi saya telah berhubung dengan Timbalan Menteri Pelajaran Malaysia Dr. Fuad Azhar Kashi, dan kita telah berbincang kepentingan membawa balik pelajar-pelajar kita. Memandangkan hari Jumaat ini ada perhimpunan besar-besaran menuju Istana Presiden Mubarak, dan kita jangka keadaan tidak tenteram ini akan berlanjutan dan universiti sendiri ditutup, dan semua pelajar di seluruh pelajar lain daripada negara lain telah dibawa keluar. Turki dah bawa keluar, Indonesia, Brunei, tinggal Malaysia yang belum bawa keluar kerana kita ada lebih kurang 11,000 pelajar. Dan saya telah bincang dengan Dr. Fuad tadi, cara-cara segera mungkin sebahagian dibawa pulang dulu yang mengandung yang kecemasan dan lain-lain, dan kemudian sebahagian mungkin boleh diangkut ke negara-negara berdekatan dibawa pulang ke selepas daripada itu. Dan saya harap kerajaan Malaysia boleh timbang dan belanja pun tidaklah sebesar yang disebutkan. Kemudian kalau kita biarkan pelajar ini berada di sini, mereka tak boleh keluar daripada rumah ataupun asrama kerana keadaan adalah tidak tenteram, dan kita tak tahu berapa lama keadaan itu boleh berlaku. Jadi hari ini Tugu akan wakilkan Zulkifli untuk bawa wang tunai ini, dan bekalan makanan telah disediakan oleh Mesti. Jadi setakat tengah hari ini itulah yang kita boleh bantu. Dan pada masa yang sama dengan kerjasama alumni pelajar-pelajar Mesir ini di bawah Yang Berhormat Dato' Nyi Amar, ada satu jawatan kuasa untuk memantau perkembangan pada setiap masa. Dato' dengan peruntukan RM120,000 itu agaknya boleh mencukupi itu untuk 2,000. Makanan kita hantar suku. Okay. Jadi yang ini misal kata dia ada kecemasan, ada wang langsung, tak boleh pergi ke bank untuk tunaikan wang. Dan kita jangka dalam 3-4 hari ini ada tindakan baru oleh kerajaan Malaysia. Dan saya telah juga berhubung dengan Tan Sri Muhyiddin, tapi tadi dia ada majlis. Saya dah tinggal pesan dengan pegawai dia untuk saya kunjung hormat dia, mencadangkan
supaya dibawa pulang sebuah persekutuan pelajar Malaysia. Dan Kelantan insya Allah boleh membantulah apa-apa yang kita mampu. Tetapi inisiatif itu rasanya perlu dibuat secara berpusat oleh kerajaannya, oleh kerajaan Malaysia. Dan saya berharap bila rombongan ini yang diketuai oleh Dato' Aziz ya, daripada Mesir, sampai ke Mesir, mereka boleh buat laporan yang lebih terperinci keadaan sebenar. Adakah pelajar Malaysia ini perlu dibawa pulang ataupun tidak. Ya. Dan rasanya kerajaan Malaysia dalam 3-4 hari ini akan buat satu keputusan baru. Ya. Dan dengan itu, saya rasa bekalan yang kita beli ini adalah mencukupi untuk 3-4 hari terdesak. Ya.